사여 앞뒤를 뒤어와서 해왔으니 타베전도 파기 시티비도 사여 아와라 그와스 잔스가 파기 이스바라 어떻게서 빤땅 그래서 우마하와다를 Tandanya niat dia ikhlas. Dia tak cakap main-main. Ha, betul juga tu. Kalau calon-calon lelaki lain, mesti dia tak nak. Tapi sebenarnya semua ni cadangan Haikal sendiri. Dia yang beria-ria nak ikut aku balik kampung. Apa reaksi atuk kau? Atuk aku? Dia sukalah. Seronok sangat dapat tahu Haikal nak jumpa dia kat kampung. Fuyo! Spontinnya atuk kau tu. Baik dia dia. Eh, kau bertuah tau dapat atuk yang sayangkan Haikal tau. Nanti atuk mana isyak saya. Bila nak bawa kita balik kampung kau pula? InsyaAllah, nanti kalau korang tak ada apa-apa, korang cuti, bolehlah ikut. Eh, pokok apa ada kat kampung kau tu? Rambutan ke? Ada pokok manggis, macam-macam lah. Pokok mangga ada? Ada, durian pun ada.